oleh kerana penularan wabak COVID-19, penyajian di dalam penerbangan ini telah diubah suai. Kabin pesawat ini telah dibersihkan dan telah menjalani proses pembasmian kuman bagi memastikan keselamatan dan kesejahteraan anda. Pastikan anda sentiasa memakai pelitup muka. Walau bagaimanapun, jika tekanan udara di dalam kabin adalah rendah, corong oksigen akan terkeluar dari unit di atas anda. Buka pelitup muka anda dan tarik corong dengan serta-merta. Sekupkan corong oksigen pada hidung dan mulut, pasang pengikat kepala dan bernafas seperti biasa. Dan penjarakan fizikal harus diamalkan ketika beratur menunggu giliran untuk menggunakan tandas. Sila hubungi kami untuk sebarang bantuan dan nikmatilah layanan Malaysian Hospitality kami. Selamat datang, ladies and gentlemen. A very warm welcome to our esteemed Enrich and One World Frequent Flyer members. I am Mary, your in-charge cabin crew. The commander of this flight is Captain Robin Ui, and this flight to Kota Kinabalu is 2 hours and 20 minutes. All electronic devices must now be put in flight mode and switched off. Disconnected from the in-seat power supply system and USB port for taxi and takeoff. In view of COVID-19, adjustments have been made to some of the services on this.